So guys, hearing loss ataupun bahasa Melayunya masalah pendengaran. So ini antara situasi yang sangat-sangat menakutkan. Lebih-lebih lagi kepada kita lah yang pendengar muzik yang tegar. Tak kisah korang dengar pakai IM ke, headphone ke, dengan volume yang tersangat tinggi. Dan bila ada masalah pendengaran ni, bukan sekarang nak dengar lagu tak syok, korang nak tengok TV pun susah, nak bual dengan orang pun susah. Jadi saya sendiri pun sebagai pendengar muzik yang tegar pun risaulah, adakah saya punya pendengaran ni masih lagi okey ke tak kan. So salah satu caranya ialah korang boleh buat hearing test lah. Dan hearing test ni korang boleh buat dengan menggunakan korang punya iPhone dan AirPods Pro V2 ataupun V3. Feature ni actually baru saja diorang introduce pada awal tahun ni. So korang connect dahulu korang punya AirPods Pro ke korang punya iPhone dan terus pergi ke setting kat sini ya. Dan korang boleh terus scroll down kat bawah sini, nanti ada akan keluar hearing test. Dan syaratnya untuk nak buat test ni, korang kena dekat environment yang sangat senyap lah. So disarankan korang buat pada waktu malam. Waktu tu mungkin anak-anak semua dah tidur ke, sekitar rumah korang tu memang dah betul-betul senyap, baru korang boleh buat test. So dia punya test ni memang very simple. Dia akan play bunyi beep-beep sound daripada the lowest frequency ke frequency yang paling tinggi. So bila dengar tu korang kena tap dekat skrin ni untuk dia simpan data. So nanti at the end dia akan kumpul-kumpul. So dia akan keluarkan result. So contoh result saya dah dapat ialah macam ni lah. Dia akan tunjuk belah kiri dan kanan berapa desibel, dan juga dia akan tunjuk result sekali lah. Macam saya ni Alhamdulillah no hearing loss lah. So masih lagi okay saya punya telinga. Dia akan tunjuk sekali graf daripada lowest frequency ke highest frequency, mana sound yang kita boleh dengar lah. So test ni memang sangat-sangat bantu pada mereka yang ada parent mungkin ada masalah pendengaran. So bagi diorang buat test ni dahulu, bila dapat this result, korang boleh guna result ni untuk bawa ke refer ke doktor lah, supaya dia boleh dapat rawatan yang lebih lanjut. So guys, happy music listening dan jaga kita punya telinga.